Kalau tengah demam, batuk dan sesama, cuba air rebusan limau, barli dengan daun pandan ni. Barli ni, dia meredakan hawa panas dalam masa demam. Limau nipis pula bantu cairkan kahak dan legakan batuk. Vitamin C yang ada pada limau nipis menguatkan imunisasi dan bantu lawan sesama. Pandan pula memberi rasa yang tenang dan tidur yang lena. Air rebusan ni pula meredakan lesu-lesu badan dan bisa-bisa badan akibat demam. Air rebusan ni mudah sangat nak buat dan tak banyak gunakan bahan. Rasa yang sedap dan memberi tenaga. Sekadar ikhtiar, semoga bermanfaat.